Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera diucapkan kepada semua warga pendidik di seluruh negara Dari SMK Lundu kita akan bersiaran dalam wacana profesional Siri 6 CPD 4 yang akan membicarakan satu tajuk iaitu pengurusan dan pengendalian pentaksiran dalam norma baru Untuk makluman sekalian atau cara pada petang ini seperti berikut di beri bacaan doa, ucapan alu-aluan sesi konten, sesi soal jawab dan sesi penangguhan. Melati kuntum tumbuh melata sayang merbah di pohon cemara. Assalamualaikum mulanya kata saya sembah pembuka bicara. Yang berusaha Tuan Haji Azuddin bin Haji Mantrang, Pengetua SMK Lundu, yang dihormati Encik Harian Syah Ben Tupan, SI PPD Johor Bahru selaku tuan penceramah kita pada petang ini yang dihormati pengutua-pengutua pejabat pendidikan daerah Lundu, guru besar guru besar sekolah amanah pejabat pendidikan daerah Lundu serta guru besar guru besar pejabat pendidikan daerah Lundu. Semua pelangganan SMK Lundu semua peluang kanan sekolah amanah kluster pejabat pendidikan daerah Lundu dan semua peluang kanan pejabat pendidikan daerah Lundu, guru-guru kanan, rakan-rakan guru dan semua warga pendidik di seluruh negara. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera. Lebat kemiri pohonnya rebah dahan kali perkasa. 10 jari kami menada Yang Majlis, Majlis. Al-Fatihah Ustaz Abdul Razak Bin Haji Mustafa الفاتحة من الشيطان أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربونا صغارا اللهم اجعلنا من الناجحين والفائزين والمتفوقين في الدين في الامتحانات في الدنيا والاخره اللهم انا نعوذ بك من البرص والجنون والجزام ومن سيء الاسقام بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الارض ولا في السماء وهو السميع العليم اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه ربنا هب لنا من ازواجنا وجنا وزرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتكين إماما ربنا آتنا من لدنك رحمة وحي لنا من أمرنا رشدا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وكنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين Cikgu Adina boleh mula terus sebab uh, rasanya ada gangguan talian uh, Cikgu Rahman. Mute Cikgu Adina. <coughs> Okey, uh, baiklah majlis kita pada petang ini diteruskan dengan uh, ucapan aluan oleh tuan pengetua SMK Lundu, okey Haji Azuddin bin Haji Mantrang. Okey untuk itu majlis dengan segala hormatnya mempersilakan. Terima kasih uh, pengurusi majlis kita Cikgu du Cikgu Rahman bin Sharif uh, dan juga Cikgu Adina selaku moder moderator kita pada petang ini. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam sejahtera, salam menjulang pendidikan di Sarawak. Salam Sarawak sayang, lunduku kasih. Yang berusaha dan juga yang dihormati barisan pegawai-pegawai dan -pegawai daripada JPN Negeri Sarawak, pegawai-pegawai di Jabatan Pendidikan Daerah Lundu, barisan pengetua dan guru besar di daerah Lundu, seterusnya kepada pelajar dan juga rakan-rakan uh, pelajar yang tergusaha di daerah, walau uh, di mana sahaja di seluruh negara yang dapat mengikuti uh, wacana uh, profesional kita pada petang ini, uh, khususnya tidak lupa kepada uh, penceramah kita yang kita alu-alukan dan uh, ingin mengucapkan penghargaan terima kasih kepada Encik uh, Herian Shah ya yeah, uh, kerana sudi uh, menerima undangan kita untuk sama-sama kita mendengar topik yang saya rasa yang kita rasa pada petang ini agak menarik yang uh, perlu kita fikir ya yeah, bersama bagi memastikan kelangsungan uh, pengajaran dan pembelajaran kita dan bagaimana kita menilai dan juga uh, mentaksir Murid-murid ya, kita dalam uh, kaedah norm, norma baharu ini Jadi uh, saya fahamkan pada petang ini juga kita bersiaran uh, Melalui uh, StreamYard dan juga melalui uh, youtube Jadi terima kasih kepada tuan-tuan dan perempuan Di mana sahaja tuan-tuan dan perempuan berada Rakan-rakan ya, uh, uh, warga pendidikan uh, di Alam Maya Selamat bertemu dan terima kasih kepada semua kerana sudi bersama-sama kita pada petang ini dan uh, sebenarnya uh, pengkongsian kita pada petang ini bukan ha hanya untuk uh, di uh, ditujukan kepada guru-guru ataupun warga pendidikan di daerah uh, Lundus Sawak sahaja tapi uh, juga kita kongsikan bersama-sama dengan uh, seluruh warga pendidikan di uh, di seluruh uh, negara. Terima kasih sekali lagi. Dan terima kasih juga kepada pihak penganjur ya iaitu ATML ya SM kerana Menghancurkan uh, wacana profesional yang bertajuk pengurusan dan uh, pengendalian pentaksiran dalam norma baharu uh, sebagaimana yang kita sedia maklum ya KPM telah menyediakan uh, manual uh, pengajaran dan pelajaran uh, di rumah uh, ini adalah uh, berkaitan dengan uh, pelan pembangunan Malaysia PPM 2013 dan 2025 yang menetapkan setiap pelajar perlu mendapat akses kepada pendidikan untuk uh, mencapai eh, potensi bagi menghadapi kehidupan masa hadapan. Oleh itu, pelajar berhak mendapat peluang mengikuti pendidikan walaupun tidak dapat hadir ke sekolah. Eh. Jadi semuanya itu pendidikan di negara kita perlu mewujudkan eh. sistem pendidikan di negara kita ini perlu mewujudkan. Eh satu mekanisme baru dalam kaedah pentaksiran PdPR ya apabila sekolah terpaksa ditutup ya sejak tahun lepas lagi ya beberapa kali buka dan tutup dan ini menjadikan satu cabaran ya kepada dunia pendidikan kita jadi guru ni bukan sahaja perlu merancang dan mengaplikasikan ya pelaksanaan pembelajaran dan pengajaran PdP secara berkualiti melalui pembelajaran di rumah malah Perlu meneroka dan juga merancang pentaksiran alternatif bagi menggantikan peperiksaan serta ujian bertulis secara bersemuka. Ya. Jadi, hal ini juga adalah uh, yang kita nilai sama ada secara formatif atau sumatif. Ya. Ini juga ia dapat <tuh> dilaksanakan ya, dan juga uh, mentaksir ya, uh, para pelajar kita dan kita dapat melihat sejauh mana keberkesanan uh, pengajaran dan pembelajaran guru uh, sehingga kini ya. Jadi bertepatan dengan itu, pentaksiran alternatif ini dapat memastikan keseimbangan ataupun kesinambungan ya? pembelajaran berkualiti sepanjang pelajar melalui home-based learning ini. Ya? Dan juga guru-guru uh, dapat memantau perkembangan uh, pembelajaran pelajar, dapat menjalankan pentaksiran dan juga memperbaiki mutu pembelajaran pelajarnya semasa pandemik COVID-19. Ya. Jadi uh, topik sebagaimana yang saya kita sebutkan tadi, ya, topik hari ini agak menarik iaitu pengurusan dan pengendalian ya, pentaksiran dalam norma baru. Jadi mungkin isu-isu ataupun persoalan-persoalan uh, berkaitan dengan apakah jenis pentaksiran yang sesuai digunakan semasa PDPR dalam norma baru ini. Ataupun apakah cabaran yang dihadapi oleh uh, para guru dan juga pelajar dalam melaksanakan pentaksiran uh, uh, dalam talian ini dari segi kesahannya ya eh, keabsahannya ataupun validity-nya ya eh, dari segi kekangan ya eh, seperti uh, masalah talian masalah peranti dan sebagainya nah, itu mungkin akan dikupas dengan lebih lanjut oleh uh, penceramah khas yang kita telah bentuk pada petang ini jadi Uh, harapan uh, kita sebagai penganjur ya yeah, kita mengharapkan semoga pentaksiran yang dijalankan nanti dapat benar-benar ya yeah, menilai perkembangan progres ya yeah, uh, pelajar-pelajar atau murid-murid kita. Dan eh uh, dengan itu saya ingin mengambil kesempatan ini untuk mengucapkan uh, sekalung tahniah kepada pihak penganjur iaitu ATML, SMK Lundu di atas eh uh, penganjuran wacana profesional pada uh, pada petang ini dan uh, penghargaan terima kasih kepada penceramah kita iaitu Cik Henry Hendri Hari Shah eh uh, dan juga uh, kepada semua eh? yang uh, warga maya yang dapat mengikuti uh, wacana profesional kada, kada kita pada petang ini eh? dan uh, tidak lupa kepada uh, semua lah yang terlibat langsung dan tidak langsung uh, melalui GM melalui YouTube dan sebagainya ataupun melalui Istimiat ya eh? Dan atas sokongan yang tuan-tuan perempuan berikan bagi memastikan wacana profesional kita ini berjalan dengan jayanya lah. Jadi mohon maaf juga sekiranya ada kekurangan daripada pihak kami khususnya dari segi masalah talian eh. Sekejap tadi kita lihat ada terputus dan sebagainya biasalah itu adalah inilah yang kita perlu adaptasi dalam norma baru ini ya. Jadi uh, sekali lagi ya terima kasih kepada semua yang terlibat ya dan harapan kita mudah-mudahan uh, uh, warga pendidikan ini ya dan juga kita yang mengikuti uh, wasana profesional pada petang ini mudah-mudahan ianya dapat uh, berjalan dengan dengan jayanya dan sekali, sekali uh, sekaligus ya eh, dapat uh, memanfaatkan uh, semua khususnya para pendidik dan juga uh, pada murid Ya, jadi kita sekali lagi terima kasih. Uh, itu saja untuk ucapan uh, aluan. Jadi sekali lagi tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati sekalian, warga uh, Maya, terima kasih dan mudah-mudahan sekali lagi ya kita mengharapkan uh, wacana profesional kepada kita pada petang ini akan memberi manfaat kepada semua kita insyaallah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Terima kasih. Saya serahkan kembali kepada moderator kita pada petang ini. Okay, terima kasih kepada uh, tuan pengetua di atas ucapan sebentar tadi. Okay, sebelum kita meneruskan bengkel kita pada petang ini, okay, suka saya nak maklumkan bahawa bengkel kita pada petang ini adalah berkaitan dengan pengurusan dan pentaksiran uh, pengendalian pentaksiran. Okay, jika sebelum ini kita melaksanakan uh, pentaksiran sametif, formatif secara bersemuka, uh, begitu juga dengan penilaian PBD, Pajsk dan seumpamanya. Tetapi pada kali ini kita terpaksa uh, menjalankan pentaksiran dalam bentuk norma baharu. Justru itu diharapkan semoga sesi kita pada petang ini dapat membantu rakan-rakan uh, guru untuk melaksanakan pentaksiran dalam norma baharu ini. Seterusnya izinkan saya membaca uh, latar belakang pencerama kita pada petang ini. Pencerama kita pada petang ini adalah Cikgu Herian Shah yang berasal dari Tawau, Sabah. Beliau kini sedang berkhidmat sebagai SISC Plus Tibet di Pejabat Pendidikan Daerah Johor Bahru. Beliau juga memiliki ijazah sarjana muda dalam TESEL dari University of Exeter, United Kingdom. Sesuai dengan minat beliau dalam bidang perkomputeran dan media masa, beliau sangat popular dengan laman web beliau iaitu mudahmengajar.com, blognya iaitu mudahmengajarblogspot.com, portal CPD serta rancangan audio podcast. Beliau juga telah menghasilkan lebih 150 e dan lebih 3,000 unit e-book yang telah terjual. Beliau juga telah menerima pelbagai jenis anugerah. Antaranya adalah Anugerah Emas Inovasi SISC Plus Peringkat Kebangsaan pada tahun 2018, Pegawai Inovatif pada tahun 2018, Anugerah JUIDD paling popular pada tahun 2019, serta adiwira ICT Johor pada tahun 2019. Untuk itu, dijemput penceramah kita pada petang ini iaitu Cikgu Herian Shah untuk meneruskan sesi kita. Silakan. Okey, um assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh uh, dan uh, selamat petang eh. Uh, terima kasih saya ucapkan kepada uh, puan moderator Cikgu Adelina. Uh, yang berusaha uh, tuan pengetua Haji Azuddin uh, barisan uh, GPK pentadbiran uh, barisan uh, GKMP dan juga guru-guru yang saya hormati alhamdulillah eh saya ingin saya rasakan syukur dan rasa sangat-sangat uh, uh, satu penghargaan yang Amat sangatlah kepada saya kerana ini kali kedua eh, saya dipanggil ataupun dijemput oleh SMK Lundu untuk membuat perkongsian. Kali pertama dulu, uh, kita ada satu uh, perkongsianlah dengan cikgu-cikgu uh, uh, SMK Lundu dan ini kali kedua. Cuma kali kedua ini lebih berbentuk kepada bagi talk dan juga pencerahan. Kali pertama dulu lebih kepada bengkel. Uh, jadi, uh, terima kasihlah banyak-banyak. Saya terima kasih pada cikgu Dayanglah yang menjemput saya, yang berhubung dengan saya. Eh. Jadi, mungkin ramai... Um, yang telah mengenali saya tahulah aa, saya dikenali dengan aa, branding mudah mengajar Iaitu satu konsep yang saya suka nak tunjukkan dan saya kongsikan kepada semualah Bahawa aa, mudah mengajar ni satu konsep yang kita mudahkan lagi Apa konsep-konsep pengajaran dan pembelajaran yang mungkin kita telah didedahkan Dan kita mudahkan lagi Kita boleh mudahkan dengan pemahaman yang betul aa, Tips and tricks yang betul dan juga aa, bantuan aplikasi teknologi yang bersesuaian ya jadi untuk itu eh cikgu Adelina uh, saya um, hari ini kita akan refresh baliklah konsep okay. asas PBD. Eh jadi kalau kita faham konsep asas PBD, eh cikgu jangan risau mungkin bila kita sebut konsep asas PBD dah memikirkan eh memikirkan powerpoint yang banyak uh, banyak apa jargon ataupun istilah-istilah yang mungkin agak rumit untuk kita hadam. So, sebenarnya tidak. Saya buat slide pendek-pendek eh. Kalau tak saya, slide saya ada 10 saja. Perkataan pun tak banyak. Cikgu nampak perkataan besar-besar saja. Ringkas saja cikgu eh. Kita tengok balik kuasa asas PBD supaya nanti cikgu akan faham bahawa oh rupanya dekat PDPR ni senang saja nak buat PBD. Semua pun ada ruang nak buat PBD. Tetapi di bahagian mana tu nak kita buat PBD eh. Jadi suka untuk saya Uh, tadi sudah pun saya diperkenalkan jadi saya rasa tak perlu lagi lah kita bahagian uh, siapa saya. Okey. Saya kini bertugas di Pejabat Pendidikan Daerah Johor Bahru. Okey, kalau kita tengok sepintas selalu eh konsep asas PBD so uh, PBD ni merupakan proses yang berterusan. Ah uh, cikgu bila kita kata berterusan ah uh, maknanya kalau kita sekarang uh, kalau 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 kita tanyalah secara jujurnya kan ada ke tak cikgu kat sini yang berhubung dengan murid kalau satu jam Google Meet, satu jam Google Meet dia berhubung dengan murid? Ha? Macam mana dengan uh, cikgu Adelina? Boleh boleh kita ber, ber, berbual ya eh, cikgu Adelina? Boleh, boleh. Ha. Kalau saya tanya secara jujur, adakah cikgu, katakan uh, cikgu mengajar subjek apa ya? Uh, saya mengajar subjek sejarah. Ha. Adakah kita katakan uh, sejarah hari Isnin uh, jam 9 ke 10 pagi? Okay. Secara jujurnya, adakah cikgu hanya berkomunikasi dari 9 pagi hingga 9 hingga 10 pagi saja dengan murid? Uh, tu? tidak. Hmm. Ada, ada, ada ada tak macam hantar mesej kat WhatsApp, kadang-kadang uh, uh, jelaskan. Memang. Hmm. Jadi maknanya bila kita berterusan, bila dah konsep PDPR ni maknanya apa saja medium komunikasi uh, online, offline, selagi ada perhubungan dua hala antara guru murid, dia masih berlaku. Ha, ini kita akan masukkan dalam pertimbangan profesional Apa dia yang akan membantu guru untuk memberi markah Bila saya sebut PBD Sekarang kita kata pentaksiran Bila kita mentaksir Dia masuk juga Dari segi pengalaman Pendapat kita Apa kita rasa Apa yang kita perhatikan Dia bukan sekadar markah ha, Bila kita kata bukan sekadar markah Ada sesuatu yang kita perlu betulkan Ramai cikgu dia akan buat test buat test kemudian uh, tiga kali test dia puratakan terus kata ah ini tahap 5 ini tahap 6 uh, satu konsep yang tidak betul sebenarnya ya okey ya. jadi uh, proses berterusan bagi mendapatkan maklumat tentang perkembangan kemajuan kebolehan dan penguasaan murid terhadap matlamat kurikulum yang dihasratkan okey so kalau kita tengok pentaksiran bilik tajah ni ada tiga Okay, saya cuba bagi cikgu keyword yang paling mudah nak faham Apa beza ni? Tengok macam sama dia kan Untuk pembelajaran, sebagai pembelajaran, tentang pembelajaran Yang penting pembelajaran ha, Apa beza tiga ni? Kita tahu formatif, formatif mak mak maksudnya berterusan Ya, yeah, berterusan, maknanya hari ni ada lesson, kita ajar Okey, kita ada lesson, esok pun ada lesson Okey, lesson, so between lessons tu Kita adalah kadang-kadang tanya soalan Kadang-kadang kita bagi latihan bertulis So, ini yang akan memberi markah Apa beza untuk pembelajaran dengan sebagai pembelajaran? Uh, untuk pembelajaran, assessment for learning Maksudnya uh, kita bagi pentaksir okey kita bagi penilaian eh kita bagi penilaian ataupun pentaksiran tu okey kita bagi sesuatu latihan itu okey kemudian kita ukur murid dah capai mana berapa banyak betul berapa banyak soalan uh, yang uh, uh, dapat salah okey berapa markahnya soalan mana murid boleh tackle soalan mana murid tak boleh tackle Ujungnya cikgu akan nampak bahawa oh PDPR saya hari ini menunjukkan bahawa ramai murid masih belum faham yang penting tindakan seterusnya ialah cikgu mungkin akan ubah suai, mungkin mengulang semula, juga mungkin cikgu dapat kenal pasti ada murid yang berbeza. Macamku, ada tiga murid ni dia agak uh, rasa susah. Ada murid-murid lain dia rasa okey. So cikgu akan potential pada tiga. Itulah yang dikatakan assessment for learning. Maksudnya assessment uh, tu apa kita berikan assessment tu, kita bagi latihan tu ya dan akan menunjukkan markah dan skor yang membantu guru untuk reflect PDP untuk bantu kenal murid untuk bantu memahami bahawa topik ni oh bahagian-bahagian kelas -bahagian saya ajar ni uh, agak mencabar so mungkin saya kena ringkaskan lagi atau kalau saya perlu ke unit seterusnya saya kena guna pendekatan lain ha uh, so senang cerita yang atas sekali tu warna macam jingle uh, macam orange coklat tu eh uh, maknanya untuk guru. Ya, lebih kepada untuk guru. Formatif yang kedua, assessment as learning. Mentaksir perkembangan sebagai pembelajaran, berterusan sebagai pembelajaran. Maknanya kita berikan, berikan assessment, latihan itu supaya murid jawab, dia sendiri tengok dia punya prestasi dan dia boleh buat sesuatu dan dia tahu apa yang dia tidak tahu. Guru bantu dengan beri feedback. Okey, nampaknya awak keliru dengan soalan ini. Sebenarnya awak kena tengok baris pertama. Ha, jadi murid pun reflect. Dan at the same time guru pun ya boleh jadikan assessment tu supaya murid nampak. Murid nampak apa yang dia perlukan latihan. Dan ada sesetengah PDPR tidak bermula. Kaedah PDPR yang konvensional ataupun biasa, apa yang kita biasa buat ialah Hari ni cikgu mulakan PDPR. Cikgu nak ajar ni tunjuk nota semua. Tunjuk powerpoint semua kemudian latihan. Itu kaedah konvensional. Tetapi kaedah yang lebih bersifat milenial, kaedah yang lebih membuka fikiran ialah kita ada tajuk ni. Ada beberapa persoalan. Jom kita kaji. Jadi murid akan buat pembelajaran bersifat inquiry, inquiry based learning. Ya. Ataupun berasaskan masalah, dia dah belajar topik sebelum tu. Tapi untuk kali this time, dia cuba troubleshoot cari kenapa berlaku masalah ni bagaimana nak settlekan. Jadi okey jom kita tengok apa nota yang kita ada. Kita cari sama-sama. Kita pergi Google, kita pergi YouTube. Dan di hujung perbincangan tu barulah datangan jawapan boleh isi dalam mind map dan bincangkan sama-sama. Ha, sama juga kaedahnya dengan pembelajaran berasas ke projek. Maknanya tugasan itulah yang menjadi satu pembelajaran. Ha, bukannya kaedah konvensional semata-mata. So ada tiga. Eh. So, uh, yang pertama formative assessment for learning untuk guru uh, melihat prestasi murid, yeah, dan bagi um, PDP uh, assessment as learning, maknanya tugasan itu sendiri menjadi satu proses pembelajaran, dan akhir sekali ialah um, summative, yeah, uh, pembelajaran tentang pembelajaran, tentang pembelajaran maknanya uh, mendakwir perkembangan tentang pelajaran pada setempo tajuk atau bidang pembelajaran, maknanya kita nak tahu prestasi murid setakat ini. Aa, yang juga macam juga informatif tadi Cuma summative Kita dah belajar satu topik penuh Di hujung unit Dan kita buat macam hujan topikal lah. aa, Ini yang biasa kita kata peperiksaan pertengahan tahun peperiksaan hujung tahun Ya, Yang mana kadang-kadang Biasa kita nak review balik lah Macam recap Kita recap balik aa, Topikal So macam mana tak tahu beza Formatif dengan summative Dia macam ni Summative tu hujung formatif tu yang kecil-kecil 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 dia bina jadi summative. Summative tu lah puncak dia. Ha, tapi apa puncak tidak akan ada tak tak boleh ada puncak kalau tak ada yang formatif kat bawah tu. Ha, kerana bila mereka ada assessment for learning untuk pembelajaran, ada assessment as learning, murid takkan dapat bina kefahaman yang baik untuk menghadapi yang summative tadi. Ah uh, so ni ujian topikal eh ujian di hujungnya. Okay, Kita tengok dekat sini ya eh? tahap penguasaan murid. Okay, kita ada standard prestasi yang lah. Ya tahap penguasaan murid ini yang umum ya eh, cikgu. Kalau subjek dia dah lain sedikit. Yang kita tahu secara umum PBD kalau tahap satu tu murid tahu. Kita tanya dia. Um uh, apakah uh, contohnya kalau kita tanya contoh macam Uh, soalan biasa sajalah Soalan biasa saja uh, Pada tahun bilakah uh, Melaka dibuka Contoh So dia ingat Ingat je tak? Dia ingat saja dia katalah uh, Tahun 15 berapa 1510 ke contohnya Itu sangat tahu Maknanya ingat atau tak ingat uh, So dia level paling rendah Kedua Murid menunjukkan kefahaman Dengan menjelaskan suatu perkara Yang dipelajari dalam bentuk komunikasi uh, Mungkin murid kata Uh, kalau dia nak faham mungkin dengan uh, ditulis lah, dituliskan. Okay. Uh, siapakah dan uh, tu eh. Uh, ketiga ialah murid menggunakan uh, pengetahuan ataupun nombor dua tu dia tunjuk macam kita tunjuk gambar. Okay, dia katakan apakah yang berlaku dalam gambar tersebut. So nombor dua tu macam dia dah terjemah lah. Terjemah. Uh, terjemah. Ketika kita tunjuk gambar, dia beritahu apa yang dia nampak. Nombor tiga, Okay. Murid menggunakan pengetahuan untuk melaksanakan sesuatu kemahiran ha, Contohnya satu tambah satu Tunjukkan jalan pengiraan So dia tunjukkan jalan pengiraan Satu tambah satu Dia letak satu satu satu, satu Kaedah ni ha, Ataupun Dia ya, buat pembagian ke sebagainya Nombor empat Murid menggunakan pengetahuan dan melaksanakan sesuatu kemahiran atau tugasan ni ke prosedur ha, so, kata, so dia kata Macam operasi matematik So dia tahu dia kena buat apa dulu So ada tiga jenis langkah Untuk mendapatkan jawapan Nombor lima tu Murid um, boleh buat sesuatu dalam sikap positif Nombor lima agak tricky uh, Sebenarnya tahap penguasaan yang saya tunjuk ni Satu dengan enam Dia adalah markah akhir yang kita akan buat Cik, Cikgu biasanya pada satu pentaksiran Contohnya hari ni buat PDPR Esok buat PDPR Cikgu mungkin dah letak markah hari ni Dan markah esok Tapi bila hujung nanti Kita akan tengok tahap penguasaan ni eh? Bukannya kita puratakan macam Okay PDPR hari Senin Tambah PDPR hari Selasa Bahagi dua Bukan cikgu. Sebab itu mungkin markah yang cikgu berikan berbentuk uh, kuantitatif. Uh, mungkin PPR hari ini murid dapat 8 per 10. Esoknya 8 per 10. Bila bagi 2 memanglah 8 per 10. Tapi sepanjang dia dua lesson ni, ada tak dia ni macam sepanjang kelas tu ada bersikap positif, memberikan kerjasama, ya, yeah? Yang inilah masuknya pertimbangan profesional Maknanya kita nak murid Ditaksir secara holistik Holistik berkeseluruhan ha, Sebab selama ini kita selalu Merasakan bahawa tidak adil Murid dinilai semata-mata Dengan markah grade sahaja ha, Jadi kita dah tak nak Murid hanya dinilai pada itu sahaja Kita nak murid dinilai secara keseluruhannya Tetapi markah yang cikgu beri pada PDPR1, PDPR2 yang bersifat kuantitatif tadi, berapa dapat betul apa semua, yang itu boleh menjadi asas lah. Itulah asas paling kuat ditambah dengan cara pentaksiran lain. Mungkin dari segi lisan murid, mungkin dari segi penglibatan murid yang boleh menyumbang kepada penilaian akhir ni yang ada enam tahap penguasaan. Dan yang keenam, Murid berupaya menggunakan pengenalan kemahiran sedia dia untuk digunakan pada suatu secara analitik, sistematik, bersikap positif, kreatif dan inovatif. Uh, yang nombor enam ni agak mencabar lah yang biasanya selalu akan didapatkan oleh uh, jalur yang akan dapat yang murid-murid yang kalau kita ada beri tugasan. So kalau kita rasa murid boleh sampai ke level kreatif dan inovatif maka kita providekan ruang. Kita tak boleh kata uh, murid tahap satu eh bukan maknanya murid lemah tetapi kita bagi dia enam sedangkan di mana kreatif dan inovatifnya cuma level kreatif dan inovatif bagi mereka tu apa mengikut pemahaman cikgu cikgu saja tahu ha, mungkin mereka sediakan bantu kreatif ke ataupun dia idea yang bernas ke walaupun sebenarnya soalan tu bukan soalan aras tinggi pun jadi yang ini hanya cikgu saja boleh taksir eh saya tak boleh kata cikgu Adlina salah cara mentaksir tu Selagi cikgu Adlina ada evidence yang uh, tepat, ada justifikasi yang tepat, tak ada masalah. Yeah? So, ada enam tahap penguasaan, inilah markah akhir. Namun, untuk PDPR, dari satu PDPR ke satu PDPR, cara cikgu bagi markah tak akan ikut yang tahap penguasaan ni. Sebab, lain subjek, lain nature dia. Contoh, saya tunjukkan yang ini, matematik. Ha, matematik, tingkatan satu. Kalau uh, subjek berbentuk topikal, dia lain dia lain. Dia bukan yang mana kalau level 6 tu dia kreatif, inovatif, bersifat positif, tidak. Dia tahap 1 tu untuk level paling rendah, dia macam kebat lah. Literally macam kebat. Maksudnya 1 tu macam tahu saja. Kalau 6 tu maknanya dia dah boleh buat um, menyelesaikan masalah yang kompleks. Uh, tak perlu ada pun positif ke kreatif inovatif. Nak kreatif macam mana lagi kalau dah matematik macam tu. Ini bukannya reka bentuk teknologi ya cikgu. Ha, uh, tapi mungkin kalau penilaian akhir itu Mungkin kreatif dan inovatif tu datang dari segi Mungkin kalau cikgu ada bagi kerja kursus Ataupun uh, pembelajaran berasaskan projek uh, Contohnya mungkin cikgu cari benda ke apa ke kan nah, Ini cikgu saja boleh beli ruang Kalau cikgu rasa cikgu nak bagi dia dapat 6 dekat hujung nanti Cikgu carilah mana-mana daripada 18 sesi PDPR tu Dekat mana ruang kreatif inovatif tu boleh muncul uh, Cikgu kena carilah Namun, namun, kalau ikut uh, silibus kan, kalau macam uh, matematik, ada lesson yang memang sampai tahap 2 je maksimum. Sebab dah kalau macam satu tambah satu, takkan kita nak keenamkan juga kan? Tak boleh. Uh, memang PDPR itu sampai lepas satu tahap, boleh tak ada masalah. Uh, tapi walaupun standard prestasi dia uh, sudah empat kali PDPR bulan itu, empat kali PDPR bulan itu, semuanya start asana prestasi dia 1, 2, 2, 3, 3, 4, 2, 3. tak ada pun yang 6 kan. Tak mustahil kalau di hujung tahun nanti kita summarize kan mungkin boleh jadi 6. Tak semestinya dia kena 6. Ha. Sebab ini bukan bagi purata. Cikgu jangan bagi kira purata. Oh, di hujung PDPR, di hujung tingkatan 1 ni, murid kelas lemah ni Ah uh, setelah saya puratakan dia memang level 2 je sebab selama ni dia belajar level 2 je tetap standard prestasi 2 bukan begitu dia mungkin boleh dapat 4 ah uh, sebab 4 dan uh, 5 4 sistematik 5 tu dah masuk ada sifat positif ah uh, kita tengok macam kerja rumah selalu hantar dan selalu menunjukkan attitude positif dalam kerja berkumpulan so kita boleh bagi dia 5 walaupun selama ni tak pernah pun standard prestasi dia tu ada yang 5 cikgu jangan ingat markah yang PDPR ni untuk kita puratakan. Bukan eh, itu konsep yang tidak betul sebenarnya. Okay, so macam mana yang menyebabkan cikgu di hujung PBD nanti boleh pula letak empat, boleh letak lima, ada rasa nak letak enam. Pertama, pengetahuan. Cikgu faham lah. Cikgu faham betul-betul maksud enam uh, tahap penguasaan tadi. Kedua, ialah tanggungjawab profesional. Cikgu tak bias. Uh, kata macam, uh, dia ni positif apa ni dia selalu reply message kadang-kadang reply message ke apa tapi kadang-kadang bukan message ni pun selalu kalau saya telefon anytime dia angkat ada ada respon-respon murid tu sebenarnya bukanlah bersifat yang akademik yang boleh kita masukkan penilaian. macam jadi favorite pula murid bertanggungjawab dengan murid favorite lain situasi dia nanti jadi ni tapi insyaallah tak adalah tak saya tak rasa masalah ni ataupun mungkin uh, murid tu kita macam tak suka ataupun kita rasa murid ni uh, selalu terlambat uh, terlambat kita pergi bagi dia kosong sedangkan yang standard prestasi dia tu selalunya okey je uh, kita jangan jadikan ni bagi saya apa yang betul ialah kita nilai dulu dengan standard prestasi nilai dulu dengan markah penilaian biasa dia tu cuma pertimbangan profesional membantu kalau kita boleh naikkan dia punya markah ataupun kita rasa dia boleh dapat yang lebih baik. Ha, jangan kita negatifkan, lebih pada positifkan. Ha, ketiga ialah uh, input murid. Ya. Yeah. Ha, ketiga ialah pengalaman cikgu. Kadang-kadang ha, cikgu tahu biasanya kalau murid macam ni dia sebenarnya akan okey gini-gini. gini. gini, gini. Ha, cikgu tahulah cikgu dah nampak pattern. Cikgu saja kenal murid cikgu dan akhir sekali input murid. Evidence ada. Kadang-kadang ha, cikgu dah buat kuisis, dah buat uh, telegram poll, Uh, telegram quiz ke apa kan Cikgu ada screenshot semua tengok balik Bila ujung tahun atau pertengahan uh, tahun tu kan Nak letak markah PBD tengok balik Setelah beberapa kali PDPR ni tengok balik Hmm ok dia ok okey. Penglibatan dia ramai okey. so cikgu dah boleh bagi markah uh, ha, Sebelum cikgu letak tu tengok balik evidence So input murid tu penting Jenis pentaksiran ada tiga eh. Ada tiga yang ni cikgu dah tahu basic. Pertama, lisan bertulis pemerhatian. Dalam kelas tak ada masalah lisan kita cakap dengan murid murid reply jawab kita jawab soalan kita secara lisan kedua ah kita suruh buat latihan dia buat latihan dalam kelas okey dan pemerhatian kita nampak ah murid ni macam kalau sains ke apa dia boleh demonstrate dia dia pegang alat yang betul dia cara dia masukkan tu betul ah so kita boleh nampak tapi kalau PDPR macam mana ah kita tengok ya yeah. Kita tengok kalau PDP, PBD secara lisan, lisan bermaksud berlaku soal jawab Kalau soal jawab ni secara real time lah macam uh, Cikgu Adelina sendiri guna medium apa untuk Ada tak yang memang real GM. time uh, uh, Saya guna Meet. Google Meet uh, selalu uh, Selalu ada juga murid reply tak ada tak reply lisan Ada, uh, uh. saya pun record jugalah untuk evidence kan kalau nanti nak tengok balik ke Betul. So, inilah. Selagi murid jawab lisan tu, kira PBD lisan lah. Yeah? So, okey dah. Tak ada masalah. Keduanya, rakaman. Ha, ini bagi kelas-kelas yang tidak menjalankan secara real-time. Yeah, dia tidak real-time lah. Yang kita kata dia sebagai offline lah. Mungkin uh, sepatutnya kelas yang online tu 8 ke 9. Tapi murid reply kemudian. Tapi kita dah bagi soalan. Tapi murid reply dengan voice chat. Uh, mungkin nak jawapan panjang tapi tak larat nak type ke apa. Contohnya juga kata huraikan tiga cara. So murid boleh hantar jawapan mereka dalam bentuk uh, sebab mungkin mereka payah nak tu type kan. Mungkin payah nak type. Uh, mereka juga boleh hantar dalam voice chat. Kalau cikgu lah kalau cikgu benarkan. Kalau cikgu nak ni. Tapi itu salah satu option. Kalau dia hantar dalam voice chat tu maknanya cikgu menilai mereka secara lisan lah. Ya, macam telegram ke, whatsapp ke. Dan ada sekali kalau dia hantar dalam bentuk file audio ke. Uh, macam mana pun dalam bentuk audio lah. Dan akhir sekali ialah voice call. Ha, macam tadi Tuan Pengetua ada sebut ha, kekangan contoh internet tak ada. Eh? Tapi saya rasa di rumah sekurang-kurangnya ada telefon kan. Kalau ha, kalaulah telefon itu Nokia 3310, pentaksiran lisan masih boleh berlaku. Telefon saja. Ha, okay. So kalau murid yang tak dapat dihubungi, hilang terus dari apa muka bumi ini, ha, itu dah kategori lain ya eh, cikgu. Itu dah kategori murid cicir. Kalau kita tengok balik manual PDPR itu kategori murid tercicir. Itu kita tak boleh nak taksirkan. Ha. Yang itu kena rujuk balik macam mana FAQ, Frequently Asked Question daripada pengisian rekod PBD. Okey, adakah murid ni letak kosong ke? itu kena rujuk lain lah. Tapi yang itu cikgu jangan ni. Cikgu jangan pening yang tiga, tiga orang yang hilang dalam muka bumi tu berbanding yang ada di muka bumi dan mengikuti lesson cikgu. Yang itu yang cikgu kena beri perhatian nak pastikan bila mereka datang kelas kita, kita ajar adakah kita membuat pentaksiran dengan betul. yang itu lebih penting. Nanya. Yang tu PM tepi. yang tak wujud tu kan. Atau menghilangkan diri. Okay. So maknanya tak ada masalah. Eh. Ya. Kalau mereka tak ada internet pun, mereka masih boleh ditaksir. Keduanya, Hmm, aplikasi uh, Sorry Yang masih lagi dalam PBD lisan Antara aplikasi kita biasa buat Ialah macam Google Meet ya, Kalau Google Meet Kalau nak jemaah data Semua off camera je lah ha, Kalau off camera Dia jadi voice call ya Cikgu mungkin ramai tak tahu ha, Ada berlaku comparison Ada yang kata ha, Google Meet banyak makan data Banyak nak guna telegram Sebab telegram Jemaah data Tapi sama juga sebenarnya Kalau telegram tu Cikgu tunjuk video muka cikgu Cikgu tunjuk powerpoint Dia akan makan data juga Sebab ada visual Ha. Uh, cuma kat Telegram ni selama ni dia terkenal sebagai voice call. Dia belum ada video call. Baru sekarang ni dia ada. Eh, jadi voice call. Cuma kalau Google Meet by nature kita kenal dia sebagai video call. Tapi sebenarnya kalau semua orang tutup kamera termasuk cikgu sendiri, dia jadi voice call. So di low internet. Kedua, maknanya selagi suara dengar tu maknanya listen Microsoft Teams. Uh, mungkin juga um, aplikasi Uh, macam kalau dekat WhatsApp dengan uh, kalau WhatsApp tu macam kita uh, voice call ke ataupun mungkin voice note voice message, eh? voice message ada cikgu dia buat pentaksiran lisan dia nak uh, untuk CFR ke dan sebagainya so dia bahasa Inggeris so dia gunakan WhatsApp note kalau Telegram kita boleh hantar voice note tak ada masalah selagi berbentuk suara PBD bertulis, uh, PBD bertulis maknanya kuis dalam talian uh, cikgu buat quizzes, word ball, uh, class point. Bertulis maknanya apa saja yang kita boleh nampak secara handwritten, secara bertaip, secara perkataan, dina nampak perkataannya. Uh, bertulis ni bukan maknanya dia kena tulis, not literally bertulis, tapi maknanya handwritten, written response. So kalau cikgu bagi macam quizzes tu kan, macam dia pilih uh, empat pilihan, so dia pilih yang Pilihan ketiga, so terus jawapannya pilih itu. So itu bertulis lah, so kira li, uh, dia kira bertulis. Eh? Lembaran, uh, yang ini lebih difahami lah, memang kita dah faham. Kalau lembaran, maknanya kita bagi PDF, eh? kita bagi dia worksheet untuk dia tulis, nanti dia hantar balik gambar. Uh, ini biasa kita buat. Last sekali, kalau memang ada kerja kursus, kerja kursus memanglah bertulis kan. dia buat file, portfolio ke, sama ada dia hantar ke sekolah ataupun dikirim dengan post ataupun dia hantar dalam bentuk soft copy ke. Ya. Yeah? So, tiga jenis lah. Ya. Yeah? contoh aplikasi PBD bertulis, okay, contohnya macam dia gunakan uh, Google Form eh Google Form cikgu buat quiz okey live worksheet buat poll yang yang trending sekarang ialah Classpoint bila cikgu buat PowerPoint tu nanti ada kan ada cikgu tanya pendapat ada cikgu minta dia orang kecil-kecil kecil mini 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 uh, whiteboard dia orang ya eh? dan juga kalau mereka buat kerja kursus dia buat dekat Canva ke dia buat macam newsletter uh, promosi kan poster dan sebagainya Microsoft Word apa semua tu bertulislah Okey, dan uh, seterusnya ialah PBD, Pemerhatian. Pemerhatian ni cikgu boleh nampak. Biasanya kalau nampak ni macam uh, murid tunjuk video, dia buat something macam Okay, cikgu nak tengok awak lukis, okay share kamera awak, cuba tunjuk apa yang awak lukis. Uh, ini tengoklah, tengok keadaan, tak semualah. Jarang-jarang -jaran berlaku tapi ada juga dalam situasi ni berlaku. Uh, contohnya macam cikgu PJ ke, cikgu PJ kan, uh, semua on camera. So, nanti bila cikgu ni, cikgu akan tengok awak... Uh, angkat kaki tu ting, cukup tinggi ke betul ke tekniknya mana asal tengok visual okeylah untuk pemerhatian dan ada subjek yang bukan berbentuk fizikal dia memang untuk akademik tapi cikgu nak tengok pemerhatian contohnya um, cikgu boleh tengok ya dalam contoh bila cikgu bagi cikgu buat Google Meet ada Jamboard yang buat cikgu boleh nampak kan kadang-kadang ada murid tarik sini dia buat stiker sana dia bagi pendapat dia ada seorang pula mungkin buat penyataan buat tajuk kan jam buat tu kolaboratif kan kolaboratif dia buat kolaboratif uh, cikgu akan nampak lah mereka buat something so cikgu boleh kan okay, bagus ni, uh, ni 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 cikgu boleh catat lah ok atau cikgu buat uh, mesti gambar ya? Maksud, gambar ni maknanya bila cikgu dalam aa uh, sesi Google Meet ya, so, Google Meet bila murid buat penerangan, buat pembentangan, cikgu ambil screenshot sikit-sikit ataupun ambil video recording tu tengok balik. Tengok balik cikgu rasa hmm, sepanjang okey minit ke-18 okey dia ada uh, bagi pendapat, dia ada bagi ni, bagi ni. So apa saja yang dirakamkan dalam bentuk gambar atau video itulah yang menjadi uh, perekodan cikgu. Jadi evidence untuk cikgu menilai dia. Uh, that's why penting recording. Kalau boleh cikgu buat lesson yang lesson yang real time ni cikgu buat recording. Uh, contohnya macam Google Meet rakam, Microsoft Teams rakam. Gunalah IDMOE. Sayang sangat tak pakai IDMOE. Macam saya nak buat slide Canva ni pun saya sebab tumpang ID jabatan kan. Saya tak nak saya tak nak guna ID jabatan lah. Saya guna ID saya sendiri saya kena bayar RM30 tu buat slide cantik-cantik macam ni. Kalau cikgu free of charge pakai IDMOE. Rugi sangat. Kan? Uh, jadi cikgu gunakan segala kelebihan-kelebihan yang diberikan untuk recording untuk mata lesson cikgu dan kita terima kasihlah kepada Kementerian Pendidikan yang uh, sponsor dan tanggung untuk bagi kita ada MOE supaya kita boleh guna Google Meet sekarang ya. Eh. Google Meet sekarang dah macam-macam boleh buat dah boleh buat breakout room, sebab recording, polls, questions breakout room itu sangat bagus Okey, contoh PBD permatian bila kita buat rakaman dengan Google Meet ya. Eh, kita buat recording. Ada setengah orang dia rakam, okay, dia guna OBS Studio, dia rakam dia punya PDPC tu kan Okay, ini biasanya akan banyak digunakan oleh guru-guru yang mungkin tak ada ID MOE lah Tapi dia guru dia gunakan OBS tu, rakam skrin komputer dia eh? Ada setengah gunakan Loom, ada yang gunakan uh, Explanation Screenshot, Chrome Extension So ada banyak lah, selagi kita merakam tu eh? Okay So ini ialah salah satu bentuk pentaksiran uh, Berasaskan projek. Uh, Berasaskan projek ni ialah satu jenis pentaksiran khusus lah uh, yang khusus. Yang tadi tiga yang umum, yang ini yang khusus. Uh, kali ini memang confirm dia betul lah. Okay. Uh, bagaimana setakat ni, Cikgu Adlina ada soalan ke? Uh, di ruangan chat belum ada lagi soalan setakat ni. Uh, tetapi hmm. saya nak tanyalah Cikgu Harry ya. Okey, uh, hmm. sekarang ni bila musim PDPR, kebanyakan hmm. pelajar susah untuk mencapai uh, apa tu lebih daripada band 2. Uh, maksudnya kebanyakan pelajar yang kami apa tu laporkan, especially macam kalau panitia sejarah sendiri, hmm. ramai yang tidak dapat untuk mendapat nilai yang lebih tinggi sebabkan ketidakhadiran mereka ke kelas. Dan juga mm -hmm. kurang juga respon sekiranya dalam uh, grup WhatsApp ataupun Telegram. Mm -hmm. Jadi, um, adakah uh, kami perlu, maksudnya, kan oleh kerana PBD ini merupakan satu pentaksiran yang berterusan. Mm -hmm. Jadi, adakah uh, kami yang hanya sekiranya untuk contohnya kan, untuk topik ini, dia tak capai lagi. So, mm. Ending nanti bila sekolah buka misalnya lah, okey. Jadi dia hmm. pelajar tu datang balik kan? Hmm. Jadi bila pelajar tu datang balik, uh, adakah guru itu perlu mengulang semula semua tu untuk pelajar ini baru buat pentaksiran keseluruhan? Okey. Itu sebenarnya terpulang kepada cikgu. Okey, terpulang kepada okay. cikgu. Uh, kalau cikgu rasa dia perlu ditaksis semua, tak ada masalah. That's why kita kata okay. dia pentaksir. Pentaksir ni kita boleh tengok balik, kita boleh bagi markah semula kalau ada ruang. Okey, cuma kes tadi pasal susah nak push dia sebab dia pun yeah. jarang datang kelas dan kita tahu bila dia masuk kelas, bila kita nak ulang tu, dia memang tak dapat. Ini dari segi kehadiran. So, kita masuk hem sikit lah pertama. Kita kena semak balik. Okey, kalau kita buat penilaian pada dia, apa option yang ada? Kita kena buat survey dulu. Tanya kenapa dia tak ada. Kalau kita jumpa punca, baru okey. Kalau dia kata punca dia tak boleh ikuti sebab masalah internet, so kita balik kepada yang call tadi. Ha, kalau call dia kita tak nak angkat, ah ha, itu dia jadi isu lain. Ha, saya kata tadi, kita tak boleh nak taksi murid yang sengaja menghilangkan diri. Tetapi kalau murid tu kata tak ada internet dan cikgu pun kata, Ha, tak nak taksir tak apalah. Tak tinggalkan aja sebab dia pun tak nak masuk kelas online. Sebenarnya kita masih ada option lagi. Satu ialah panggilan call. Ha, tapi kita bukan mengajar melalui call ni eh, cikgu ni. Jangan salah faham. Nanti cikgu Harry suruh kita mengajar dengan telefon dia ke ni? Bukan. Maksud saya, kita, kita, kita dia tak boleh ikut ni, kita bagi bahan. Okay. Cuma pertaksiran tu. Kadang-kadang ada murid yang uh, susah nak apa nak memberi respon kadang-kadang uh, kita contohnya macam adalah ada dalam situasi tertentu Uh, cikgu minta murid tulis essay uh, dalam bentuk word. Kadang-kadang terlepas pandang ke semua murid ada komputer ataupun hmm. tak semua murid ada telefon yang boleh support nak install Microsoft Word dan sebagainya. Yelah sebab kita mungkin nak essay yang panjang. Nak-nak hmm. uh, pula kalau kita tahu Essay itu terlalu panjang sedangkan kita boleh bagi option mereka ambil tulis tangan dekat kertas atau gambar saja. Ya yeah, betul. Itu boleh. Okay. Uh, paling seteruk-teruk alam tak takpelah dia rakam voice note dia. Walaupun sebenarnya betul tulis sama juga dia nak dia nak cakap pun mesti dia tulis. Dia tak ada spontan saya tak rasa. Cikgu pun tahu murid cikgu bukan spontan kan. Ah ha, mesti yeah. dia orang tulis script tu. Ah ha, sama juga dia tulis sebenarnya dia tulis. Cuma ialah mm. kita mungkin tak dapat nak tengok betul-betul tulisan dia tu. Ah ha, tapi rasanya kalau dia dah tulis boleh je dia hantar gambar baik dia hantar gambar daripada dia cakap kan. So yeah, it goes both ways. Ah ha, okay. so kita kita bincang balik Uh, antara salah satu langkah yang boleh cikgu cuba, kita tak kata this is definite way of handling lah. Tapi yeah. kita boleh bagi option, kita tanya okay kalau tak boleh nak uh, hantar request cikgu, dalam bentuk apa yang awak boleh hantar? Uh, mungkin gambar, voice note, atau dia telefon ke apa dan sebagainya pun boleh. Uh, okay, so kita bagi lagi banyak pilihan, mudahkan lagi. Yeah, dan... Perlu kita ingat lah murid kita Sama-sama uh, untuk kita ingat Saya pun ingatkan diri saya bahawa Audience kita, student kita Dia menggunakan telefon Jadi kalau kita buat powerpoint Atau kita tunjukkan bahan uh, Pastikan kita punya pemindahan warna Tulisan tu cukup besar eh? Mungkin kita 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 rasa tak ada masalah lah Untuk kita sebab kita pakai laptop eh, Saya rasa cikgu memang selesa hmm. mengajar dengan laptop Tapi murid ya, tengok telefon uh, So kalau okay. kita nak membantu kita lebih peka Kita boleh cubalah Ha, ikuti PDPR kita sendiri Kita ada yeah. tu Telefon Kalau kita rasa On sendiri, dua lah. ha. Ataupun sekali-sekalilah Just test, test Kalau kita rasa Kita sendiri sukar nak tengok Apatah lagi murid ha. hmm, ha. Jadi kita Sama-sama saya pun cuba Cuba selalu semak lah Tengok okey ke tidak Okey ke tidak Dan kadang-kadang hmm. Tak semestinya Every time lesson Kita kena bagi powerpoint Kadang-kadang kita just bagi Video pendek ke apa So mungkin Ini secara tidak langsung Boleh membantulah ya. Kita cubalah hmm. Okey, hmm. lagi ada apa-apa soalan lagi? Uh, pentaksiran dalam talian ni seringkali mengundang pelbagai perspektif daripada pelbagai pihak dari segi validity. Jadi hmm. rasanya apakah cara ataupun apa langkah yang boleh uh, para cikgu lakukan untuk mengelak daripada perspektif seperti ini daripada berlaku? Hmm. Okey, pertama soalan yang sama Cikgu boleh uh, validate kan dengan uh, minta dalam dua bentuk Evident uh, Evident okay. okay, satu lagi cikgu tak nampak kan Cikgu tidak berada di sebelah murid eh, Cikgu uh. tidak berada di sebelah murid Tetapi, that's why kadang-kadang kita boleh beberapa kali pentaksiran uh, Contohnya macam hari ni kita tanya dia pasal Nyatakan tiga ciri-ciri uh, Katalah pun ciri-ciri Nyatakan tiga, uh, nyatakan rukun iman Okay, kita dalam Google Meet ni Tapi kita tak nampak Mungkin dia tengah tengok screen ke apa kan uh -huh. tengok apa ke kita tak nampak Okay, eh, tak no apa Nanti ada masanya kan? Kita tertiba Kita ada Soalan kuisis Yang manakah bukan ciri-ciri orang beriman Kuisis dia cuma ada 10 saat Macam mana dia nak Katakan soalan tu Dia ada 10 saat Confirm dia tak sempat Nak pergi Google ke apa kan Dia tak terjangkau uh -huh. Itu saya kata Pentaksiran sebenar Cikgu hanya boleh beri pada hujung 2-3 kali siri tengok Oh yang hari tu boleh je jawab dengan tepat dengan ni kan. Bila kuis tiba-tiba kita bagi 10 saat je untuk soalan ni, ah ha, dia salah pula ni. Agak-agak, agak-agak. Ah. -agak, ha. Dan seringnya cikgu boleh nampak murid. Cikgu lebih kenal murid cikgu. Ah, ha, Cikgu hmm. tahu dia mampu ke tidak. So, kalau cikgu was-was lagi, mungkin telefon dia tanya. Okay, cikgu ada random soalan. Seorang cikgu tanya secara lisan je mana-mana question. Untuk orang kata meyakinkan. Okay. Ha, that's why kita kalau kita rasa tak yakin atau ada pihak mempersoalkan tak apa. Macam macam juga apa sukan-sukan Olimpik ni kan dipersoalkan ah, ah, kesahihan. Okay tak apa kita cuba mod lain untuk uji dia. Ha, boleh juga. So okeylah lah orang nak sebenarnya kita kita maknanya kita bukan hanya bergantung kepada satu cara saja. Ni kalau persoalkan lah. Ha? Hmm. Okey, saya faham. Ini kes-kes macam buat peperiksaan kan? Peperiksaan. Ya, yeah, betul. Test, ah hmm. uh, open book test, apa boleh buatlah eh. Kita memang yeah. situasi situation kita boleh nampak. Takkan kita nak suruh dia on kamera pula, nanti habis dia punya data dan ni. Kita pun faham. Jadi cikgu hmm. boleh pelbagaikan pentaksiran ada tiga pilihan. Tengok betul-betul yang mana kombinasi yang cikgu rasa boleh mendatangkan hasil yang meyakinkan. Okey, seterusnya. Okay, ah. Uh, boleh tak kalau Cikgu Harry share, okay, ah uh, sebab Cikgu Harry pun memang uh, popular dengan bab-bab uh, komunikasi kan? Uh, yang bab-bab hmm. online ni. So, ah uh, boleh tak kongsi okay, bagaimana dari segi pelaksanaan peperiksaan? Apakah jenis uh, aplikasi ataupun kaedah yang boleh dilakukan oleh sekolah untuk mengendalikan peperiksaan kendalian sekolah? Lebih-lebih lagi sekarang musim uh, kebanyakan sekolah buat exam. So, boleh tak Cikgu Harry ber, uh, bagi suggestion? Okey. Paling mudah setakat inilah. Okey, mm -hmm. uh, kita kita letak tapi re, isu reliability and okay. validity. Validity ya. Yeah. Tapi paling versatile setakat ini, paling mudah ialah Google Form lah memang tak lari dari Google Form. Okey, Google mm -hmm. Form paling mudah. Cuma bila cikgu buat setting dekat Google Form tu, okey saya mungkin saya boleh ni ya. Saya tengok dulu kalau Ready kan kemudian saya share screen Katalah cikgu ada satu Okay saya share screen ya Okay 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 saya share uh, Chrome tab saya yang baru Okay, contohnya ni Google Form. Cikgu boleh tunjuk eh. Google Form eh. Bila dekat setting tu. Okay, bila dekat setting. Cuma bahagian quizzes tu. Cikgu jangan immediately after each submission lah. Question. Later after manual review. Hmm. Ha. So, dekat sini. Um, miss questions. Okay, correct answer. Miss questions boleh correct answers mungkin tadi Ataupun kalau nak. Biasanya later lah. Bila dah tamat uh, peperiksaan tu baru release. Nanti ada button untuk tekan untuk release. Okay. Ha, itu okay. je lah. Setakat ini sebab ada yang bagus contohnya macam quizzes ya. Eh. Quizzes pun bagus tapi yang feature untuk uh, macam nak masukkan audio apa semua tu berbayar. And then kalau nak dia ada term, dia ada bahagian test. Dia ada satu mode dia kita panggil test tapi berbayar juga kalau tak silap saya. Jadi dia agak suka. Paling versatile memang Google Form sajalah. Uh, ah yeah. ya. Uh, kita boleh add on juga kan? Ah ha. uh, kadang, kadang -kadang, tapi add-on dia kadang-kadang banyak yang tak function juga sebenarnya bila kita dah dalam kumpulan yang agak besar contohnya kita nak letak form limiter lah Kita nak letak time limit lah tapi kadang-kadang dia ada bug jugalah Sebab okay. dia dibangunkan ni uh, Kalau tak cikgu boleh gunakan yang simple saja, okay. okay. simple saja, Okay jadi cikgu boleh uh, sebab tapi pastikan cikgu yang bina soalan pastikan ada collaborator lain sebab pernah berlaku kes cikgu tu pengsan dan awarded uh, Kena covid kan Ah, uh Haa -uh. uh, Habislah Tadi cikgu oh, so yang dia tahu Dia yang bina kan Haa uh, So kalau nah. so so cikgu nak bina Jangan lupa add collaborator At least bagilah Collaborate dengan SU Haa hmm. uh, Ni cikgu faham ya maksud saya Ah uh, ya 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 faham Haa uh, Kena add seorang backup Haa uh, Bahaya eh So bila bina soalan Sebab Kalau Yelah supaya ada orang lah Ada orang juga ada Sesalinan benda tu lah maksudnya Haa hmm. Okey cikgu, jelas eh? Dah jelas. Okey. Itu sedikit sebanyaklah tentang ni. Paling senang Google Form setakat inilah paling bersetal. Nak tak nak dia nak kata secara live test tu hmm, susah jugalah sebenarnya. Cuma cikgu <coughs> um, Takat ini tapi memang tak dia lagilah memang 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 dia akan jadi open book test jugaklah jadi Ya ya yeah, ya yeah, yeah. sebab nah. kita nak letak timer kan kalau kita tak letak hmm. timer kita tak dapat kontrol budak punya uh, nak jaga validity tadi kan. So hmm. uh, mungkin dari segi untuk letak time time tu kan tapi kalau hmm. kita letak macam okey katakan uh, dalam hari tu kita kata okey kita buat exam hari ni sampai hmm. pukul macam ni macam ni kan. Okay, tetapi kesian juga dengan pelajar yang tidak dapat akses on time hmm. tersebut ha, Jadi itu hmm. tadi kalau mungkin cik, Cikgu boleh guna cara ni okay, Macam Google Form ni, ini yang betul-betul uh, grades only uh, Score only Tapi kadang-kadang hmm. kalau cikgu boleh buat secara random Cikgu just buat video call dengan murid ke Atau yang macam cikgu rasa was-was Atau cikgu rasa nak lebih yakin <laughs> Just ambil je soalan rawak ke Dua soalan ke satu soalan buat video call tak semualah. Cikgu, cikgu yang tahu yang mana macam ragu-ragu macam mana. Ha, biasanya memang boleh score ni. Cikgu yang tahu hmm. kalau cikgu ragu-ragu buatlah random call ke apa kan. Tanya spontan je. Kalau hmm. boleh video ke lagi baik. Kita nampak dia bercakap. So kita tahu. Kalau dia macam tengok skrin pun kita boleh tahu. Ya? Ha. Yeah? Uh, itulah ya, ya. lebih kurang. So ini sebenarnya lebih kepada PLC. Ah uh, boleh jadi PLC untuk ah uh, ketua bi, uh, bidang masing-masing agak-agak macam mana nak tambah tambah ke valid apa kata uh, validity valid, soalan. Uh, validity scoring tu ah. Uh, Betul lah. macam okay, ni. Okey, okay, okay. Chen Wei di ruangan chat ada soalan. Okay, soalannya ada hmm. kata untuk subjek PJK, bolehkah kita mentaksir kemahiran murid Berdasarkan pengalaman kita mengajar pada tahun sebelumnya. Ha, mungkin pelajar cikgu Nazri ni dia mungkin susah nak jumpa pelajar tersebut ataupun macam mana. Untuk subjek apa tadi? PJK, PJK. Dia nak mentaksir kemahiran murid itu berdasarkan pengalaman beliau mengajar hmm. murid tersebut pada tahun sebelumnya. Okey dia okay, dia ada beberapa sebelum ni ada yang tanya saya lah dan kita dapat kenal pasti ada sekolah yang buat macam ni especially yang mereka tak ada hmm. muka saja tak dapat semuka tapi kerana juga masalah internet mereka katakan okay, uh, kita guna saja markah yang lama hmm. ok hmm. macam ni cikgu eh katakan cikgu Adelina buat kelas cikgu Adelina buat kelas kan ok uh, yeah. minggu depan kita ada dua kali kelas sejarah contohnya lah hmm. Tapi murid sendiri tahu cikgu akan pakai markah saya cemerlang yang lama tahun lepas. Katakan tahun lepas saya cemerlang. Rasanya sebagai murid saya heran tak nak masuk kelas cikgu. Okay. Rasa macam buat apa nak masuk kelas? Markah cemerlang dah. Eh pun tak payahlah. Tutup je kamera. Kata je internet okay. tak ada. Jadi implikasi dia lebih buruk kalau sebenarnya agak lebih buruk kalau kita menggunakan markah. Pendapat saya ni pendapat saya. Kata implikasi dia lebih tak baik lah kalau kita gunakan markah yang lepas. Pertama, murid tak ada purpose. Ah uh, that's why cikgu kena selalu sebut dengan murid setiap PDP awak ada markah. Macam mana dia struggle pun dia akan usahakan. At least dia hmm. reply message cikgu sebab dia tahu ada markah. Sekarang bila kita terang-terang lagi kita dah kata kita dah bagi tahu dekat semua orang bahawa kita akan guna markah tahun lepas, confirm lah buat apa dia bazikan with dia nak beli data. Uh, kalau hmm. dia kejap masuk kelas, kejap tak masuk kelas, markah pakai lama juga. So buat apa nak belajar lagi? Ah uh, berkasih yang teruk lah, yang bahaya lah kat ni, dia tak ada purpose kedua uh, macam tidak adil kepada murid yang nak belajar tak berapa adil sebab mungkin ada yeah. murid yang betul-betul nak menghadapi PDPR ni. Yalah kita PJ kita faham ya, uh, kita banyak kena tengok macam sukan. Kalau ada sukan dia nak cari dia baling, cari nak terima bola ke apa kan, ada kemahiran tertentu um, dan okay. ada ujian-ujian fizikal. Okey. So paling tidak pun cikgu mungkin orang kata paling seteru Allah mungkin ada video ke kita cadang sajalah. Eh cikgu sendiri boleh berPLC dengan Guru-guru uh, PJ, uh, macam ada video kita bincangkan. Nanti murid dia bagi tahu lisan pun tak apa tapi still kita kita nak buat so kita tengok dalam bahagian pergerakan apa semua tu apa yang murid murid boleh tunjukkan mungkin setakat dia ambil lah apa-apa barang yang dia boleh sahut so dia mungkin ambil gam video ke video pendek ke ya yeah. ataupun masa Google Meet tu di depan Google Meet okey awak ambil benda awak lambung sikit awak tangkap ke onkan kamera kejap sikit sedikit tu lebih baik daripada tak ada langsung lah Ayah. maksud saya eh. Sedikit kita ya, ya. lebih baik daripada tak ada langsung. Paling teruk dia explain secara lisan walaupun tak berapa solid sebab penilaian perlu nampak dibuat. Ah uh, tapi at least murid tahu. Uh, dan cikgu je boleh yakin uh, kalau tengok Azmi ni selalunya kau dia cakap dia buat. <laughs> cikgu je yang tahu kan, cikgu saja kita yang tahu. Mhm. Okey Cikgu Harry, ada satu lagi soalan di sini daripada Cikgu Tan Kayong. Okey, ah uh, beliau bertanya, okey sekiranya kita mentaksir pelajar tersebut, okey katakan pelajar A ini, okey markah PBD dia untuk uh, semasa pentaksiran tersebut uh, mencapai band 3. Walau bagaimanapun semasa exam, okey pelajar berkenaan hanya mendapat markah 10 per 100. So, apakah pendapat Cikgu Harry tentang situasi seperti ini? Okey um cikgu gunakan perlimangan profesional uh, adakah cikgu rasa macam uh, mungkin jugalah uh, mungkin cikgu boleh review balik cikgu sendiri tahu sebenarnya mungkin adakah uh, ada banyak kemungkinan eh kenapa dia dapat hanya 10 per 100 satu ada kemungkinan juga dia sudah lupa kedua ada kemungkinan juga dia uh, apa ni orang kata ada kemungkinan juga dia Uh, mungkin kita bila kita PDPR tu soalan kita jauh lebih mudah berbanding peperiksaan sebenar. Mungkin hmm. soalan peperiksaan kita berikan ni betul peperiksaan. Tapi sebab PDPR kita tahu susah nak lisan semua. Kita ringkaskan soalan so kita bagi markah tertentu. Sekarang daripada cikgu. That's why kita tak boleh ambil bulat-bulat markah peperiksaan. Kita consider juga. Tapi sepanjang PDPR murid ni ada. Dia boleh. Saya yakin dia boleh. Cuma mungkin peperiksaan tu dia buat silap. Dia buat silap. That's why kita tak akan letak markah hujung tahun di PBD berdasarkan peperiksaan markah 10 saja tadi. Kita tengok juga dia sepanjang kelas ada aspek tertentu dia, dia, boleh jawab tak sebenarnya. Kalau dia boleh jawab dan kita rasa sebenarnya dia boleh cuma dia terkucil ke masa peperiksaan tu. PBD kita bagi markah yang lebih baik lah. Ha. Okay. Nah, jadi kita kena hati-hati. Kita maknanya peperiksaan ni salah satu penguat saja. Contoh kalau markah dia rendah kita tengok PDPR dia. Ada tak yang boleh bantu? Haa. Hmm. Dia bukannya macam Oh maknanya inilah hakikat dia Dia ni hakikatnya sepuluh So kita pun letak satu ha, Tak boleh macam tu Dia sebenarnya kita nampak dia teruk Kita tengok balik PDPR sebelum tu Untuk membantu dia Baru dinamakan holistik ha, Mengeluruh hmm. okay. okay ada apa-apa uh, Okay rasanya tak ada lagi soalan di uh, ruangan chat Okey, kalau tak ada saya share ada ada 2 3 slide lagi. Okey, boleh boleh. Apa ha, ah, ha, boleh boleh sila sila. Jadilah. Okey. So ah uh, selesai dengan PBD ni sedikit sebanyak tentang saya, saya juga ada menulis artikel lah untuk ah uh, GPS Bestari, Kerajaan Sinar Harian, Kerajaan Utusan ya. Eh. Uh, artikel dalam bentuk berbentuk dan juga pembelajaran cara mudah Saya juga ada kumpulan telegram mudah mengajar Nanti pergi telegram, type mudah mengajar boleh join grup saya Saya juga ada hmm. siaran audio podcast ah uh, boleh pergi ke Spotify ke Apple Podcast nanti cari MM Show nanti jumpa. Saya juga ada akaun TikTok ya cikgu. Saya ada TikTok. Uh, okay. Setakat ni saya dah dalam 55,000 followers dan 1.2 wow. juta okay. likes. Setakat ni video saya sudah di-views banyak 23 juta views. Uh, boleh tengoklah akaun TikTok saya supaya banyak orang tentang PDPR macam nak gunakan Gmail yang betul dari pandangan guru dan juga pandangan murid Ramai murid beri komen lah tentang kesukaran mereka ikut GM kerana setting yang tak betul Jadi itu juga boleh mengganggu semangat mereka untuk uh, join kelas GM kerana memang ke mereka tak dengar, kadang-kadang mereka benda simple macam mana nak kuatkan volume pun mereka tak tahu kadang-kadang kan Ada juga video YouTube saya, saya pernah ada YouTube Shorts. Dan akhir sekali saya ada juga terbitkan banyak ebook lah antaranya yang terbaru ialah Google Meet Pro Banyak tips and tricks menggunakan Google Meet dengan uh, Pro lah dengan uh, berkesan contohnya macam mana nak play video masa Google Meet tanpa buffer Dan sebagainya cara share screen PowerPoint yang betul uh, dan sebagainya itu sajalah Haa uh. Cikgu Harry, ada satu hmm. lagi soalan tadi Dari cikgu Nick ni okay, Dia tanya bagaimana kita nak mentaksi Murid yang B40 Yang tidak mempunyai peranti Okey, mana telefon tak ada langsung kan Ah, ya yeah. Okey, telefon tak ada langsung Masih ada boleh komunikasi tak Soalan ni satu je, masih boleh berkomunikasi Berhubung tak dengan murid tu Kalau tak boleh langsung berhubung, dia dah masuk kategori Cicir, so kalau cicir hmm. Kita asingkan dia dalam satu kategori Uh, so memang mereka tak boleh taksir, tak boleh bagi satu sebab kalau kita nak bagi dia markah satu pun kena ada bukti Sekarang ni komunikasi langsung tak berlaku. so kita pada masa ini kita tak boleh nak taksir Kalau tak, ya, macam ya, kita kata satu tadi tahu kan sekarang ni kita pun tak tahu dia tahu ke tidak so kita tak ada komunikasi uh, So maknanya yang ini isu lain so settlekan dulu keciciran ini kita panggil murid Keciliran. cicir Kalau dalam PDPR kita kata kategori murid cicir Uh, settle teacher tu dia boleh berhubung dengan cikgu walaupun sekadar WhatsApp ataupun telefon ataupun SMS baru kita boleh taksir. Okey. So itulah itu sajalah saya punya perkongsian pada hari ini. Ya. Eh? Uh. Okay, terima kasih Cikgu Harry di atas perkongsian yang menarik berkaitan dengan pengendalian dan pentaksiran dalam norma baharu especially yang berkaitan dengan uh, PBD lah uh, telah banyak juga input-input yang telah Cikgu Harry kongsikan bersama kami pada petang ini. Okey uh, sebelum kita menghabiskan slot kita pada petang ini okay, saya nak jemput Cikgu Zuraida selaku penolong kanan pentadbiran SMK Lundu untuk uh, menyampaikan ucapan penangguhan. Baik, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Yang berusaha Tuan Pengetua Haji Azuddin bin Haji Manterang, yang dihormati Encik Herian Shah selaku penceramah jemputan, barisan pegawai pendidikan di JPN dan daerah Lundu. Semua pengetua dan guru besar Sekolah Amanah Malaysia dan TS25 Semua penolong kanan serta semua guru yang hadir secara maya Dalam sesi wacana profesional siri 6 CPD 4 pada petang ini okay, Alhamdulillah selesai sudah CPD kita Untuk makluman warga maya sekalian CPD Pengurusan dan Pengenalian Pentaksiran dalam Norma Baharu merupakan CPD penutup eh, kepada siri wacana profesional yang dirancang pada tahun ini. Sebelum ini pihak sekolah di bawah program Sekolah Amanah telah melaksanakan sebanyak lima siri eh, wacana profesional yang mengandungi tiga siri CPD dan dua bengkel eh, antaranya ingin saya kongsikan di sini. Eh. CPD yang pertama iaitu teknik pem, Belajaran pembezaan uh, Yang ini yang dikongsikan Disampaikan sendiri oleh Coach Henry eh, Terima kasih uh, Coach Dan ikuti dengan uh, AFL Assessment for Learning iaitu teknik Aplikasi dalam PDPC uh, Seterusnya strategi Mengalakkan murid berfikir dan kita juga telah melaksanakan dua bengkel iaitu um, bengkel pelaksanaan kajian tindakan dan diikuti dengan bengkel pelaksanaan learning observation eh, norma baharu dan hari ini adalah CPD yang keempat okey baik perancangan dan pemilihan CPD serta bengkel ini adalah merujuk kepada beberapa perkara okey antaranya adalah berdasarkan kepada data analisis pencerapan guru selama ini okey a um, kami melihat kepada apakah keperluan dan juga tuntutan yang sangat diperlukan oleh para guru untuk meningkatkan serta menambah baik PDPC masing-masing eh, terutamanya dalam aspek pedagogi penguasaan kompetensi pengajaran dan pembelajaran amalan profesionalisme eh, guru serta bidang-bidang lain yang berkaitan dengan harapan agar guru kami sentiasa bersedia mengamalkan eh, sikap positif proaktif, inovatif, kreatif dan kekal relevan serta boleh menyesuaikan diri dengan situasi semasa dan boleh bergerak seiring dengan budaya pengajaran dan pembelajaran norma baru pada masa ini. Okay, berbalik kepada tajuk CPD hari ini, pengurusan dan pengenalian pentaksiran dalam norma baru satu tajuk yang sangat menarik dan mencabar, terutamanya dalam um, situasi PDPR pada masa kini. Selain pentaksiran PPD yang berlangsung secara berterusan, saya yakin dan percaya para guru juga memerlukan satu keedah pentaksiran lain yang sesuai untuk mengetahui atau mengesan tahap pencapaian prestasi anak-anak murid masing-masing uh, sepanjang PDPR. Eh, seperti yang kita sedia maklum, dapatan hasil pentaksiran ini sangat penting bagi guru untuk merancang langkah-langkah intervensi sama ada untuk jangka masa panjang maupun untuk jangka masa yang pendek. Bersesuaian untuk membimbing dan membangun potensi dan prestasi murid demi untuk mencapai sasaran yang dihasratkan. Dalam situasi sekarang, murid-murid dan guru tidak bersemuka dan cara keedah pelaksanaan pentaksiran juga berbeza. Pilihan keedah pentaksiran yang dikatakan paling sesuai pada ketika ini adalah pentaksiran secara dalam talian. Eh, namun seperti yang kita sedia maklum, cabarannya tetap ada. Eh, terutamanya apabila pentaksiran tersebut dilaksanakan bila murid dan guru berada pada tempat yang berbeza. Eh, tidak seperti pelaksanaan penilaian atau pentaksiran yang kita lakukan selama ini. Banyak faktor perlu dipertinggalkan dan menimbulkan banyak persoalan. Antaranya, eh, apakah jenis item yang sesuai? Eh, masa dilaksanakan, tempoh ujian, selain itu juga mengambil kira data, kemudahan internet, peranti kehadiran murid, keadaan persekitaran murid serta banyak lagi isu dan cabaran yang lain. Namun, Alhamdulillah, hasil perkongsian daripada Coach Henry petang ini sedikit sebanyak telah merungkai permasalahan tersebut dengan pelbagai input cadangan idea yang jelas, lebih tak arah berstruktur ke untuk menalikan serta melaksanakan eh, pentaksiran hari ini Di peringkat sekolah. Insya-Allah eh sudah ada kelihatan sinar cahayanya dan arah tujuannya selepas ini. Cadangan serta perkongsian idea terbaik daripada pihak uh, tuan akan dipertimbangkan serta dipelajari lagi di peringkat sekolah untuk disesuaikan dengan situasi murid, guru dan keadaan setempat. Kita akan sentiasa berusaha dan berdoa Semoga usaha ini berjalan lancar dan mencapai sasaran yang diinginkan. Warga maya sekalian, saya tidak bercadang untuk bercakap panjang. Dengan kesempatan ini saya ingin mengucapkan tahniah kepada semua guru SMK Lundu serta uh, semua rakan warga pendidik yang setia mengikuti wacana profesional ini dari siri 1 hingga siri yang ke-6. Semoga perkongsian ini memberi manfaat eh kepada semua. Uh, terima kasih juga kepada pasukan ATML Selaku penganjur yang sangat committed Dan sentiasa berusaha sehabis baik eh, Untuk memastikan kesemua CPD yang dirancang Berjalan dengan lancar Menyediakan barisan uh, jemputan pencerama yang hebat-hebat belaka uh, Konten perkongsian yang segar Berinformatif Bermotivasi Dan memberi inspirasi kepada semua yang hadir Terima kasih sekali saya mewakili seluruh warga SMK Lundu ingin uh, mengucapkan ribuan terima kasih dan setinggi-tinggi penghargaan kepada coach Henry. Eh, semoga dimurahkan rezeki, uh, diberi kesihatan yang baik dan jika berkesempatan harap kita dapat berjuka, berjumpa lagi pada masa yang akan datang. Okey, sekian saja daripada saya. Assalamualaikum. Uh, terima kasih semua. Eh, kita kembalikan kepada uh, Cikgu Adlina. Terima kasih. Okey, majlis merakamkan uh, setinggi ucapan ribuan terima kasih di atas ucapan Puan Zuraida selaku penolong kanan pentadbiran dan akademik SMK Lundu sebentar tadi. Hadirin sekalian, dengan ucapan penangguhan itu tadi maka sempurnalah majlis kita pada petang ini. Inilah yang dikatakan ibarat menanam sudah dituai ibarat musafir sudah sampai. Umpama berlayar telah sampai ke pelabuhan. Umpama berjalan telah sampai ke destinasi. Bagi pihak SMK Lundu, kami merakam sekarang penghargaan dan ucapan terima kasih kepada penceramah kita pada petang ini iaitu Coach Harian Shah atas kesediaan beliau berkongsi ilmu dan semua yang mengikuti siaran kami pada petang ini. Kami mohon kemaafan sekiranya terdapat kekurangan dan ketelanjuran di sepanjang program ini dilaksanakan. Bunga dedap di atas para, anak dusun pasang pelita. Kalau tersilap tutur bicara, jemari disusun, maaf dipinta. Sekian dari kami, terima kasih.